catch 'em all. Oke, di sini saya ingin menunjukkan item emblem yang baru nanti akan datang. Alis baru tu mungkin ada orang memang dah kenal sebab sebab Dota League of Legends lagi entahlah. Jadi item kan lebih kurang macam tu, item yang baru ML nanti. So siapa yang main Dota dan League of Legends, ikut sebutan dia yang main, so kenal lah. Yang tak main tapi dia kenal juga, itu memang dia membaca lah. Ni aku emblem tu serius macam dah nak sama lupa sikit dengan Dota dengan Legend of Legend. Tengoklah dia punya logo pun yang besar tu, logo daripada Dota, tulisan tu Legend of Legend. Sangat copyright sound, tipu sound. Ada apa, kalau aku kata baca lah tu. Orang yang rajin baca, rajin lah. Macam aku beli je, malas aku nak baca. Okay, kita start kan, kita nak rekod lama. Okay, lain sikit, kenal ni dah nak lain sangat dah. Kenal lain sikit tapi dah nak sangat dah. Naik apa, kenal. Oh, lain sikit kan, lain sikit, kenal. Okay, kenal. Kenal. Wow, dah di lain sikit. Ini dah nak macam lain dah. Kenal. Lain sikit, kenal. Wow, ada item baru ni. Siapa yang user tank tapi yang yang suka apa, yang baca, rajin baca. So dia telah macam aku ni. Wow, ni memang dah lain lah. Aku dah ada user tank dan lain. Kenal. Wow, ni entah aku pening. Ni main sana, aku kenal. Kenal. Okay. Ini biasa je. Kenal je. Rasa ni tak berubah je lagi. Kenal. Main. Okay. Kenal. Kenal. Wow, dah lain. Kenal. Magic chair.
Irumehin. Crayfish. Biru tiga. Luar. Little better. Yang lain coming soon. Biru yang revamp atau apa-apa. Yalah, sebab memang dah kenal pun, nama pun dah ubah. Item ni lah pening ni. Okay, tu je lah. Okay, sekian. Terima kasih, bye-bye. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer. I'm marching till it's over.